Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka as-sidqa fil qawl wal ikhlasa fil amal. Allahumma amin. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah pilih kita pada pagi ini, bulan Rajab, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita tambahkan niat pada pagi ini selain daripada niat-niat yang utama, iaitu kita nak menambahkan lagi rasa cinta kita, rindu kita pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dapatkan keberkatan daripada kalam baginda sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Selain daripada tu, niat kita juga adalah untuk memuliakan bulan Rajab yang dimuliakan oleh Allah. Dan satu lagi niat kita adalah kita nak bersiap untuk Ramadan. Jadi mudah-mudahan pagi ni kita berkumpul ni, ataupun kita berada dalam Zoom ni, kita sedang melakukan satu persiapan penting menghadapi bulan Ramadan. Jadi kita doakan mudah-mudahan Allah berkati kita dalam bulan Rajab dan Syaban ini, sampaikan kita ke bulan Ramadan. Allahumma amin. Okay, jadi kita terus pergi pada hadis yang ke-7. Hadis yang ke-7 daripada kitab Riyadhus Salihin, susunan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, Abu Zakaria Muhyiddin Yahya An-Nawawi, nafa'ana bihi fid dunya wal akhirah. Hadis yang ke-7 hadis yang ke-7 insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bihi fid dharain amin. As-sabi' an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala badiru bil a'mali sab'a. Badiru bil a'mali sab'a. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya aw ghinan mudghiya aw maradan mufsida aw haraman mufnida aw mautan mujhiza aw ad-dajjala fa sharru ghaibin yuntazar aw as-sa'ata fas-sa'atu adha wa amar. Rawahu Tirmidzi wa qala hadithun hasan. Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, Rasulullah SAW bersabda, badiru bil amali sab'a. Segeralah melakukan amalan-amalan sebelum datangnya 7 perkara. Badiru bil amali sab'a maksudnya sebelum datang 7 tu. Badir. Cepat-cepat. Segeralah. Dan ini termasuk dalam bab kita punya bab sekarang ni, bersegera buat baik kan. Jadi hadis ni memang secara tepat, secara jelas Nabi SAW suruh segera buat amalan-amalan soleh. Kemudiannya Nabi SAW sebutkan apa dia 7 perkara tu. Hal tantaziruna, adakah kalian hendak menanti illa faqram munsiya, adakah kalian nak tunggu sampai berlakunya kefakiran, faqran munsiya, kefakiran yang akan melalaikan ataupun yang menyebabkan kelupaan. Kadang-kadang orang bila fakir datang, bila datangnya kefakiran, maka dia jadi lupa nak beramal sebab dia sibuk memikirkan tentang kelangsungan hidup dia. Faqran munsiya, sampai dah tak boleh ingat dah nak beramal soleh apa lagi, dah disibukkan dengan kefakiran. Tapi sebaliknya, satu lagi Nabi SAW sebut au ghinan mutghiya, ataupun kekayaan mutghi. Mutghi ni yang menyebabkan berlakunya tagha ataupun berlakunya kemaksiatan. Jadi kaya, tapi kaya tu pula, sebab dia kaya pula menyebabkan dia melakukan dosa. Dah kaya kan, banyak harta, jadi boleh buat macam-macam.
Jadi ada juga tadi kita sebut kefakiran. Kefakiran boleh menyebabkan orang tak beramal soleh. Kekayaan pun boleh menyebabkan orang tak beramal soleh. Jadi jangan tunggu. Sebenarnya ceritanya jangan tunggu. Kan? Orang yang miskin jangan tunggu kaya nak beramal. Orang yang kaya jangan tunggu masa lapang. Contohnya sebab sibuk kerja, sibuk kumpul dunia, kan? Jangan tunggu tu untuk buat amal. Cepat-cepat buat amal. Kan takut kaya itu menyebabkan melakukan dosa. Au maradan mufsida, ataupun sakit yang merosakkan. Maradan mufsida, sakit yang menyebabkan kematian, maknanya mufsid, kan? Mufsid ni menghancurkan, merosakkan, sama ada kematian ataupun juga mungkin apa-apa ialah penyakit, kan, boleh menyebabkan orang susah lah nak beramal. Sakit kan, takkan nak tunggu sakit baru nak beramal, kan banyak orang kan bila sakit baru ya Allah bestnya kalau dapat beramal, kan. Bila sakit barulah ya Allah rindunya kat tempat sujud. Dulu waktu sihat tak sujud pun, contohnya. Au haraman mufnida, haram, kan. Al-haram maksudnya kita kata nyanyuk, kan, ataupun tua. Haram tu tua. Kemudiannya mufnida tu ada footnote kat bawah tu, kan. Menyebabkan cakap jadi tak betul. Okey. Al-fanat tu maksudnya al-fanat maksudnya kalam mukhrif. Perkataan yang tak betul. Jadi cakap jadi merapu-rapu, itu kita kata nyanyuk lah saya kitanya, kan. Jadi adakah kau nak tunggu sampai kau tua yang sampai kau pun cakap pun dah tak betul lah. Kau nak tunggu sampai tua ke baru nak beramal? Ataupun lagi dahsyat lagi daripada tu, au mautan mujhiza ay sari'a, kan, ataupun engkau nak tunggu sampai kematian yang datang dalam keadaan yang mengejut, kan, kematian yang datang dalam keadaan yang segera, tiba-tiba je mati dah, kan. Jadi jangan kau nak tunggu yang itu. Awid dajjala, ataupun kau nak tunggu sampai dajjal datang. Fasyarru ghaibin yuntazar, sedangkan dajjal itu adalah yang gaib, yang seburuk-buruk gaib yang dinanti, kan. Maknanya memang dia pasti akan datang, bukanlah kita tunggu dia, tapi memang akan datang juga satu masa nanti, kan. Dajjal seburuk-buruk yang akan datang nanti. Awis sa'ah, ataupun kau nak tunggu sampai kiamat. Fasa'atu adha wa amar. Sedangkan kau nak tunggu hari kiamat ke? Sedangkan hari kiamat itu adalah adha. Adha disebutkan sebagai a'zamu baliyah. Maksudnya adalah bencana yang sangat agung, sangat dahsyat. Wa amar. Amar maksudnya asyaddu miraratan min azabid dunya. Dia punya tanggungannya lebih besar daripada azab dunia. Asyaddu amar tu maksudnya lagi dahsyat lagi. Kau rasa dunia ni berat, akhirat lagi dahsyat. Itu maksudnya, kan. Jadi awisa hari kiamat, fasa'atu adha wa amar. Jadi Nabi SAW sebutkan tentang 7 perkara. 7 perkara yang mana perkara-perkara ni biasanya boleh melalaikan seseorang daripada beramal. Jadi adakah kita nak tunggu sampai semua benda tu berlaku baru nak beramal, baru nak kelang kabut beramal? Maka beramallah segera. Kemudiannya dalam hadis ini juga, kalau kita perhatikan, Nabi SAW menyatakan juga tentang sifat azab dekat dunia sebenarnya ringan daripada azab akhirat. Jadi jangan kita tunggu-tunggu, kita nak tunggu sampai kita lapang, kita nak tunggu sampai kita rehat, baru kita nak beramal, kan. Jangan kita rasa macam tak apalah, nanti aku relax sikit aku beramal lah, ataupun tengah sakit ni nanti aku sihat nanti aku beramal lah. Dan apa-apalah, maknanya jangan tunggu-tunggu, sebab kesusahan macam mana pun dekat dunia ni takkan sama dengan susahnya akhirat, kan. Susah dunia macam mana pun takkan sama dengan susah akhirat. Itu yang Nabi SAW nyatakan dalam hadis ini, kan. Dan kita boleh tengok juga kat sini, Nabi SAW bagi
bagi tahu pada kita bahawasanya sebenarnya ada saja halangan-halangan daripada buat benda baik. Kan? Maknanya kefakiran pun boleh jadi halangan buat baik, kekayaan pun boleh jadi halangan buat baik. Kan? Manusia ni memang macam tu. Maknanya dia tak boleh salahkan benda luaran. Kan? Dia tak boleh kata nak buat macam mana, aku miskin. Tu yang aku tak buat macam orang lain. Dia orang tu tak apalah, dia orang kaya. Kan? Nanti orang yang sibuk pula, nak buat macam mana, aku sibuk, dia orang tu rehat, dia orang lapang, tak apalah, dia orang boleh beramal, aku tak boleh, aku tak sempat. Ada saja alasan. Jadi Nabi SAW tunjukkan, kan? Ada saja kefakiran pun boleh membawa kepada tak beramal, malas beramal. Begitu juga dengan kekayaan. Kekayaan pun boleh buat macam tu. Jadi maknanya apa saja pun yang berada di sekeliling kita ni memang boleh jadi memang orang boleh jadikan alasan untuk tidak beramal. Tapi Nabi SAW beritahu, takkan kau nak tunggu macam tu, kan? Janganlah kita nak tunggu benda-benda yang menghalang kita. Lepas tu kita kata, oh nak buat macam mana, dah tak dapat dah beramal, kan? Dan hadis ni juga menunjukkan bahawasanya bila kita ada peluang je, maknanya kita nampak, aku boleh beramal ni, kan? Cepat-cepat beramal. Jangan kita tunggu. Sebab nanti tunggu, nanti akan ada banyak alasan. Kan? Waktu kita tengah lapang tu, waktu kita boleh beramal, kena cepat-cepat beramal. Jangan tunggu. Sebab bila kita tunggu, takut nanti sampai satu masa, ada alasan-alasan untuk kita tak beramal. Kan? Nanti mulalah, oh tak boleh lah, aku tak sihat. Tak boleh lah, aku dah gini. Ada je. Kan? Sedangkan waktu sihat dulu, tak nak beramal. Jadi itu antara pengajaran daripada hadis ni. Cepat-cepat manfaatkan peluang yang Allah Ta'ala kurniakan untuk beramal. Jangan tunggu sampai satu masa nanti kau akan banyak alasan, kau banyak pula sebab yang menghalang kau daripada beramal. Ya, hadis yang berikutnya, hadis yang ke-8, qal Athamin anhu ay an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yaum Khaybar. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda pada hari Khaybar, perang Khaybar. Perang Khaybar ni perang yang lama tempoh dia dan sangat getir. Khaybar ni kubu di utara Madinah yang dikuasai oleh orang-orang Yahudi. Orang Yahudi Khaybar, diorang ni memang sangat berbangga dengan diorang punya kubu tu. Bagi diorang, kubu diorang ni memang tak boleh nak ditebusi. Diorang kata, bila diorang dengar Nabi SAW lepas perjanjian Hudaibiyah tu, Nabi naik ke utara, nak pergi serang Khaybar, diorang dah dengar dah berita tu, tapi diorang punya sombong, diorang boleh kata apa? Haihat, diorang kata. Diorang kata boleh belah lah. Lambat lagi lah haihat ni. Lambat lagi lah, sorry lah kalau istilah orang sekarang ni kan. Sorry lah korang boleh dapat tembus kita orang punya kubu. Jadi memang lama Nabi SAW kepung Khaybar tu, kepung kubu-kubu Khaybar sampai sahabat-sahabat semua dalam keadaan kesusahan, dalam keadaan kelaparan, dalam keadaan kita panggil apa, kebuluh. Memang sangat kelaparan diorang waktu tu. Sebab dah lama orang yang dalam kubu tu, dia Khaybar ni dalam kubu dia subur. Diorang ada tanaman-tanaman, diorang ada telaga, diorang ada bekalan air yang cukup, diorang ada bekalan makanan yang cukup. Jadi walaupun diorang kena kepung, orang yang mengepung tu yang susah, bukan yang dikepung yang susah. Itu Khaybar. Jadi waktu hari Khaybar tu, Nabi SAW bagi tahu. Ini waktu sebelum daripada dapat buka kubu yang paling besar tu. Dan kubu tu dipanggil kubu Sahal. Jadi Nabi SAW beritahu, la'atiyanna hadhihi rayata rajulan yuhibbullaha wa rasulah. Aku akan bagi panji perang ini kepada seorang lelaki yang dia mencintai Allah dan Rasulnya. Yaftahullahu ala yadih. Allah akan buka dengan tangannya. Maknanya kemenangan akan kita dapat apabila dia ni yang pegang panji perang kita. Allah Ta'ala akan buka. Sebab ini janji Nabi SAW kepada para sahabat yang waktu tu dah tengah kelaparan, dah tengah kesusahan tu kan. Dalam keadaan yang susah sangat tu memang maka Nabi SAW bagi diorang satu motivasi yang besar, iaitu mereka akan menang.
mereka akan berjaya tembus juga Khaybar ini, tapi ada satu orang yang Nabi sendiri akui ataupun bagi kita kata apa, perakuan bahawasanya dia ni mencintai Allah dan Rasul. Jadi faqala Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar pun berkata, ma ahbabtul imarata illa yauma idzin. Aku ni tak pernah suka pemerintahan, kepimpinan, kan, al-imarah. Aku tak suka sebenarnya, aku tak pernah suka kalau nak jadi pemimpin ni. Sayyidina Umar sebut gitu Sayyidina Umar memang tak suka jadi pemimpin sebenarnya. Walaupun Sayyidina Umar akhirnya menjadi khalifah kan. Sayyidina Umar ni bukan orang yang nak sangat jadi pemimpin. Dia kata aku tak pernah nak jadi pemimpin. Kecuali illa yauma idzin, kecuali hari tersebut. Kenapa kecuali hari tersebut? Sebab hari tersebut Nabi SAW bagi tahu yang memimpin tu adalah orang yang mencintai Allah dan Rasul. Maksudnya nak dapatkan persaksian daripada Rasulullah SAW bahawasanya seorang itu mencintai Allah dan Rasul. Dia macam mana para sahabat dan setiap generasi pejuang-pejuang Islam cuba buka kota Konstantinopel tu. Dia orang cuba buka kota Konstantinopel sebab apa? Nak ambil hadis Nabi SAW. Ni'mal amiru amiruha kan. Ni'mal amiri amiruha. Sebaik-baik ni'mal amiru. Sebaik-baik amir, sebaik-baik pemimpin, sebaik-baik apa tu? Panglima adalah panglimanya. Jadi memang sampai Nabi SAW bila dah sebut gitu, ni'mal kan, sebaik-baik. Kat situ dia menyebabkan para sahabat memang semua nak terlibat dalam peperangan nak buka Konstantinopel, buka Istanbul tu lah. Okey, so yang hadis yang ini secara jelas Nabi kata besok ni orang yang mencintai Allah dan Rasul. Jadi diorang pun semua nak. Sayyidina Umar kata aku tak pernah suka kepimpinan melainkan pada hari tersebut. Okey. Kemudiannya fatasawartu laha raja'a an ud'a laha. Maka aku pun fatasawartu tu maknanya aku pun tunjukkan diri aku. Maknanya muncul-munculkan diri depan Nabi SAW. Sebabkan fatasawartu huwa bisin ay wasabtu mutatalli'an. Kan maknanya menonjolkan dirilah. Cute kan. Sayyidina Umar kata, aku pun tunjuk muka aku. Kau lah Rasulullah SAW nak cari-cari kan, cari aku ni, aku ada ni, aku ada. Akulah orangnya kan. Supaya aku dipanggil oleh Nabi SAW supaya aku jadi orang yang disebutkan oleh baginda tu. Lalu fada'a Rasulullah SAW Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Nabi SAW panggil Sayyidina Ali. Ini cerita Sayyidina Umar kan. Bukan cerita ni, bukan cerita Sayyidina Umar dah ni lah. Kiranya ni dah cerita Sayyidina Abu Hurairah lah kan. Okey. Sayyidina Ali dipanggil. Fa'atahu iyyaha. Lalu Nabi SAW bagi kepada Sayyidina Ali panji perang tu. Waqal imshi. Nabi SAW kata pergilah. Wala taltafit. Jangan berpaling lagi. Hatta yaftahallahu alaik. Sehingga Allah Ta'ala berikan kemenangan dengan sebab engkau. Lalu fasara Aliyun syai'a. Lalu Sayyidina Ali pun terus bergerak sikit syai'a. Thumma waqaf. Kemudiannya beliau berhenti sekejap, tapi walam yaltafit, tapi dia tak berpaling. Sebab tadi kan Nabi dah sebut jangan berpaling, jalan jangan berpaling. So dia terus jalan dan dia tak berpaling, tapi dia berhenti sekejap. Kemudiannya fasarakha. Kemudiannya dia pun teriak, dia pun jerit. Sebab dia dah jauh sikit kan, jadi dia kena jerit lah. Dia tak nak berpaling, ikut betul perintah Nabi SAW kan. Dia jerit, ya Rasulullah, ala madza uqatilun nas, wahai Rasulullah, di atas apakah aku memerangi manusia ini? Kan? Maksudnya dengan niat apa kan? Ataupun dengan apa dia punya guideline dia. Maka Nabi SAW sebut, qatilhum, perangilah mereka hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Perangilah mereka sampai mereka bersaksi bahawasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan bahawa Muhammad Rasulullah. Fa idza fa'alu dzalik, kalau mereka lakukan demikian, faqad mana'u minka dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum 'ala Allah. Faqad mana'u minka, maka telah menghalang mereka daripada engkau
dima'ahum, darah-darah mereka, wa amwalahum, dan harta-harta mereka, illa bihaqqiha, melainkan dengan haknya. Wa hisabuhum 'ala Allah, dan perhitungan mereka atas Allah Ta'ala. Maksudnya apa kat sini sebenarnya? Kalau kita perhatikan hadis ni, betapa pertamanya Sayyidina Ali cepat-cepat buat. Bila Nabi SAW sebut tu, dia tak sempat tanya-tanya. Dan Nabi kata, jalan jangan berpaling. Dia pun terus jalan, tak berpaling. Kan? Memang bersegera melakukan kebaikan tu. Kemudiannya, tanya pula pada Nabi SAW supaya just renew. Bukannya diorang tak tahu. Ialah perang Khaybar ni maksudnya Sayyidina Ali dah ikut perang. Berapa banyak perang dah. Perang Badar dah berlaku, perang Uhud dah berlaku, perang Khandaq dah berlaku. Kan? Jadi dah banyak dah peperangan sebelum daripada tu. Bukannya kali pertama nak pergi perang. Bukan Sayyidina Ali tak tahu apa dia punya guideline peperangan dan sebagainya. Cuma renew balik. Kan? Jadi dah jalan sikit baru Sayyidina Ali tanya, Rasulullah, ni nak perang untuk apa ni? Jadi Nabi SAW menjawab, perang mereka sampai mereka mengucap 2 kalimah syahadah. Kalau mereka mengucap 2 kalimah syahadah, kau tak boleh buat apa dah. Kau jangan bunuh mereka, harta mereka kau jangan rampas. Dima'ahum wa amwalahum. Dah terhalang, maknanya dah ada kehormatan dah pada darah mereka dan harta-harta mereka. Tapi dalam masa yang sama, wa hisabuhum 'ala Allah. Hisabuhum 'ala Allah. Mereka punya perhitungan di sisi Allah. Jadi jangan pula kita kata, alah, dia orang takut tu, takut kena bunuh. Itu yang dia orang cakap macam tu. Tipu je ni. Kan? Maknanya kita ni kan, dalam kaedahnya kan, kita ni nahkumu bizawahir wallahu yatawallas sarair. As-sarair, benda-benda yang dekat dalam ni Allah Taala yang uruskan. Kita ni nahnu nahkum az-zawahir ataupun bizawahir. Kita hukum dengan benda yang nyata, benda yang jelas je. So, yang nyatanya apa sekarang ni? Yang jelasnya apa? Yang nyatanya mereka dah mengucap 2 kalimah syahadah. Dia punya hati dia, itu atas Allah Ta'ala, bukan atas kita. Kan? Allah Ta'ala yang akan tentukan. Tak payahlah kita berkata, alah tak ada lah, ngagut jadi orang ni. Alah, apa? Nak lepaskan diri lah tu. Kan? Itu yang buat-buat konon-konon beriman, sebenarnya tak beriman pun tu. Macam-macam lah, maknanya kita yang pandai-pandai menghukum orang, hati orang. Jadi itu antara kita kata pengajaran daripada hadis ini. Dan satu pengajaran daripada hadis ni yang besar juga adalah, ini juga salah satu daripada mukjizat Nabi SAW. Kan Nabi SAW mengkhabarkan sesuatu perkara yang gaib. Satu perkara yang gaib. Nabi SAW cerita tentang besok kita akan menang. Padahal dah berminggu-minggu dah dekat Khaybar tu. Khaybar tu punya susah lah dia orang nak menang kan. Sampai dia orang dah tak ada makanan sangat, dia orang pergi sembelih keldai nak makan. Okay. Sampai dia orang sembelih keldai nak makan. Sedangkan orang Arab ni dia tak makan keldai sebenarnya. Kan, keldai ni makanan yang tak best bagi orang Arab. Dia orang memang kira cerita je keldai ni walaupun ada je dekat dia orang tak suka makan sebenarnya. Tapi sebab dah terlampau lapar, kedai ada, dia orang sembelih je lah. Sembelih dah masak. Bila dah masak, dah tengah lapar sangat, masak, bau, dia panggil apa tu, bau makanan tu, bau masakan tu, sampai pada Nabi SAW. Nabi tanya pada para sahabat, apa yang korang masak? Kan? Lalu dijawab oleh para sahabat, kami masak daging. Diorang tak nak bagi tahu, kata kami masak daging keldai. Diorang tak nak bagi tahu sebab apa? Memang tak best daging keldai. Dan tak okey. Kan? Lalu Nabi SAW pula tanya daging apa? Nabi pergi tanya pula daging apa. Jadi diorang terpaksalah jawab juga. Dia kata daging keldai. Jadi lepas daripada tu Nabi SAW pun bagi tahu tentang daging keldai ni adalah haram. Allah Ta'ala haramkan daging keldai. Jadi waktu tu juga para sahabat terus apa dipanggil tu, buang daging tu. Sebelum buang tu sahabat tanya dulu,
dagingnya saja yang haram, maknanya sup dia boleh makan lah, boleh minum lah sup dia kan. Tapi Nabi suruh buang semua sekali, jadi diorang pun terus buang. Ini antara kehebatan para sahabat juga kan. Dalam keadaan kelaparan macam tu pun diorang terus taat pada Nabi SAW. Lapar sangat-sangat dah tu, dia orang boleh lagi. Ya Allah, campak buang je. Kita kata, kalau kita lah, kan mungkin teragak-agak lah. Dah masak, dah bau tu dah naik dah. Dah sampai ke hidung dah, mencucuk-cucuk hidung dah tinggal nak makan aja. Jadi kena buang pula. Kan? Dan itulah yang berlaku. Sahabat-sahabat pada para sahabat, dan para sahabat memang Masya Allah kan, kita kata dia orang punya ketaatan kepada Nabi SAW yang memang sangat-sangat dahsyat, yang memang kita patut jadikan panduan, dan kita mudah-mudahan dapat juga keberkatan dengan cinta kita kepada para sahabat tersebut. Okey. Dan ini secara ringkaslah daripada hadis ni, dan insya-Allah pada minggu depan kita akan sambung hadis yang daripada bab yang baru pula, iaitu bab al-mujahadah. Al-mujahadah, kita punya kesungguhan untuk melakukan amal soleh dan sebagainya. Dia sambung sebenarnya daripada hadis yang sebelumnya. Sebelum daripada ni kan kita bincang tentang istiqamah. Lepas istiqamah cerita tentang cepat-cepat buat baik. Lepas cepat-cepat buat baik, dia punya next stepnya adalah mujahadah. Dia perlukan pula mujahadah. Sebab tanpa mujahadah tanpa bersungguh-sungguh tu, memang kita pun tak mampu nak buat kebaikan secara istiqamah. So, sambungan nanti insya-Allah minggu depan, mujahadah, dan mudah-mudahan kita semua di kalangan orang yang berjaya dalam mujahadah kita. Allahumma amin. Ada okey. Tak ada soalan insya-Allah. Alright. Jadi kalau ada soalan, terus dia letak dekat chat lain kali pun, minggu depan pun, terus dia letak dekat chat, insya-Allah. Kita usahakan untuk bincangkan soalan tu. Kalau saya tak mampu jawab pun, ada sahabat-sahabat kita yang lain boleh jawab kan. Ada Ustazah Munirah. Jadi cukup setakat tu pagi ni, mudah-mudahan kita dah dapat keberkatan daripada hadis-hadis Nabi SAW ini, dan kita doakan kita dapat keberkatan bulan Rejab dan Syaban sampaikan kita ke bulan Ramadan, hari Khamis yang pertama dalam bulan Rejab ini, dan hari yang mulia. Dan insya-Allah petang ni dah mula kelebihan hari Jumaat, maka kita dapat pula kelebihan hari Jumaat insya-Allah petang ni, malam Jumaat pertama dalam bulan Rejab kan. Malam yang maknanya berganda-gandalah keberkatan malam Jumaat campur dengan keberkatan bulan Rejab. Jadi manfaatkan sebaik-baiknya. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna faqih lana wa qarabatin lana fi dinina. A'anil kulli unsa wa dzakar, rabbi waffiqna waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halala da'ima wa akhilla atqiya ulama nahza bil khair fa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa akira birridha minkal 'uyun wa qdi 'anna rabbana kulla duyun. قبل أن يأتينا رسول المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغراب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Jazakallahu khairan katsiran Ustaz. Mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan Ustaz hari ini dan seterusnya insya-Allah. Sehingga kita bertemu lagi insya-Allah dalam membincangkan hadis-hadis Rasulullah SAW dan mendengar cerita para sahabat yang cute-cute lelaki insya-Allah. Barakallahu fikum. Dan terima kasih semua untuk kehadirannya. Mohon maaf atas apa-apa kekurangan daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Ustaz.